Kita dengar lagu and then we wait for 4 o'clock news. Okay. Today Sunday, by evening, I dah ready betul dengan amalan sepanjang hayat. Amalan sepanjang hayat ni very important for me. This between Maghrib and Isyak. So I selalu gunakan doa-doa ni selepas solat Maghrib. Doa adalah ibadah yang utama kan. Jadi buku ni tak boleh hilang kan. Buku ni sangat penting. Peringatan sembahyang harian dan khusus pun ada dalam ni semua. So amat berguna walaupun buku ni pendek je. Tapi amat bermakna pada tadi nanti I share dengan with you all doa umum buat malam ni. Okay, meantime we wait for 4 o'clock news and then we listen to the news and then I'll be sitting here.